Okey, ini merupakan video hashtag Tanya Pian yang ke-6. Padu babe. Okey, sebelum tu aku nak ucapkan terima kasih, jutaan terima kasih kepada korang yang support aku untuk teruskan buat video dekat YouTube channel dan juga dekat Facebook page. Sebenarnya aku sangat-sangat terharu dengan korang semua yang menzahirkan kata-kata semangat dekat ruangan komen. Thank you very much guys. Okay, soalan yang pertama aku nak jawab untuk video kali ni daripada Rider or Stay Home. Okay, dia tanya, Abang Pian boleh suggest tak apps apa yang paling cun untuk editing? Dan soalan yang kedua ialah, boleh suggest tak basic set untuk vlogging dan lain-lain? Okay, ini soalan-soalan yang berkaitan dengan video editing dan juga vlogging. Apps yang paling cun untuk editing, untuk aku sekarang ni aku guna Final Cut Pro 10. Boleh digunakan dekat MacBook Pro ataupun dekat iMac. Kalau siapa yang tak ada iMac ataupun tak ada MacBook Pro, boleh gunakan software Adobe Premiere ke, Sony Vegas. Dan sekarang aku rasa dah banyak dah software-software ataupun apps untuk editing video. Cumanya yang paling ditakutkan ialah mengenai stability software ataupun apps tu. Adakah dia boleh memproses video dengan lajunya, ataupun nanti bila kita dah editing ada masalah dengan crash, ataupun dan bila nak export tu kadang-kadang dia ada problem. Okay, soalan yang kedua, basic set untuk vlogging. Okay, kalau korang tengok dekat Facebook page aku ada bagi tahu aku punya favorite camera setup untuk vlogging. Yang mana aku gunakan untuk kamera, aku gunakan kamera Canon 80D. Lepas tu untuk microphone aku gunakan video mic daripada Rode mic. Tripod aku gunakan Manfrotto. Untuk memory card aku gunakan SanDisk 32GB Extreme. Kalau nak gunakan yang class 10 memory card. Okay, jangan guna class 4 ataupun bawah daripada class 10. Kalau korang nak tambah macam monopod ataupun tripod, aku suggestkan korang guna brand Manfrotto. Memang mahal sikit tapi ianya sangat-sangat berkualiti, korang boleh pakai lama. So invest sikit dekat camera setup so that korang tak perlu nak upgrade berulang-ulang kali. Okay, soalan seterusnya daripada Zikri Karim. Apa tercetusnya Abang Pian nak buat review makanan? Pada mula abang berkecimpung dalam bidang ni, apa cabaran paling besar yang pernah abang tempuh? Hashtag Tanya Pian. Kenapa tercetusnya idea untuk buat review makanan ni? Pada mulanya sebab minat lah. Minat, aku gabungkan dua jenis minat aku ni, minat makan dan juga minat buat video. So at the same time aku fikir macam mana aku nak generate income daripada minat aku ni. Cabaran paling besar ialah, macam aku personally, aku bukan orang yang banyak cakap. So bila orang tengok kita buat video, aku ada rasa perasaan malu dekat situ. So itulah yang paling besar sekali pada aku pada masa tu, untuk melawan perasaan malu kita tu kan. Kita nak buat je bila orang tengok kita buat video, kita bercakap seorang-seorang depan kamera. Dan Alhamdulillah sekarang ni walaupun masih lagi ada perasaan malu tu, tapi dah makin kurang. Maksudnya aku dah cuba overcome that problem from time to time. Soalan seterusnya daripada King Lantern. Assalamualaikum Abang Pian. Waalaikumsalam. Pernah tak Abang Pian sakit perut sebab makan makanan yang pedas? Hashtag Tanya Pian. Okey, aku pernah mengalami sakit perut yang kronik selepas makan Carolina Reaper beberapa tahun lepas. Tak silap aku 2 tahun lepas aku cuba makan Carolina Reaper bersama dengan burger McChicken. Pada mulanya aku boleh tahan pedas tu dekat mulut. Okey, memang tak ada masalah. Tapi dia jadi masalah bila kepedasan tu sampai kat perut. Aku tak dapat kontrol lah bila dah sampai kat perut, dan dia efek pada usus. Dan masa tu aku memang rasa sakit yang sangat-sangat teruk. Dan aku masa tu dah pergi on the way ke hospital lah. Tapi aku berhenti tepi jalan dan aku berdoa sebenarnya. Alhamdulillah, masa aku berhenti tepi jalan tu, aku try untuk relax, untuk bertenang. Dan masa tu aku ada sebotol air dekat dalam kereta. Aku cuba minum sikit-sikit dan lebih kurang dalam setengah jam juga aku bertarung dengan rasa sakit tu. Dan Alhamdulillah lepas tu tak ada apa-apa dah. Aku pernah juga mengalami food poisoning masa pergi balik daripada Indonesia. Aku rasa ada dalam 2 kali lah aku kena food poisoning. Aku cuba beberapa street food yang ada dekat Jakarta dan juga di Aceh. Masa tu aku pun tak berjaga-jaga. Aku main tiba je makan makanan dekat tepi-tepi jalan tu. Rasanya dekat almost 2 weeks juga aku kena food poisoning tu. Masa tu berat badan aku memang turun lah jauh daripada apa yang aku pernah
turun sebelum ni, iaitu lebih kurang dalam 79. Masa tu memang sangat-sangat kurus lah. Dekat Malaysia pun aku pernah kena juga food poisoning, tapi aku tak nak cerita dekat mana sebab takutnya akan menabur pasir dalam periuk nasi diorang pula. Tapi aku dah bagi tahu kepada pengusaha makanan yang aku kena food poisoning selepas daripada buat food review dekat kedai makan tu. Soalan seterusnya daripada Muhammad Hafiz. Dia tanya, Abang Pian, buatlah challenge Maggi pedas gila. Okey, ada banyak juga komen-komen yang suruh aku try Maggi pedas gila. Dan aku pun ada tengok dekat 7E dan juga dekat pasar raya yang berdekatan ada jual Maggi pedas gila ni. Aku belum lagi berkesempatan untuk cuba rasa, dan insyaAllah kalau berkesempatan nanti aku akan buatkan satu video lah untuk korang tengok adakah Maggi pedas gila ni betul-betul pedas pada aku ataupun just hype je benda ni. Kadang tulis je pedas gila tapi padahal tak pedas pun kan. Okey, soalan daripada nama dia pelik sikit lah, Hujung Pangkal Besi Kayu. Ada tanya, Pian, nak tanyalah, kerja betul Pian sebenarnya apa? Takkan setiap masa edit video post dalam YouTube dan dah tak join Vid Daily lagi ke? Hashtag tanya Pian. Ramai yang bertanyakan, Pian, kau kerja apa sebenarnya ni? Aku memang full time buat video dekat YouTube channel dan juga dekat Facebook page Padu Babe. Memang itulah kerja aku. Alhamdulillah aku kerja dengan apa yang aku minat. Sekarang ni aku disponsor oleh pihak Kerengga, yang mana mereka suruh aku buat video-video yang berkaitan dengan travel, review makanan. Kalau korang tengok video-video yang start yang dimulakan dengan logo Kerengga itulah adalah sponsor daripada pihak Kerengga. Soalan dia tanya, dah tak join Vid Daily lagi ke? Yep, memang aku dah tak akan join Vid Daily lagi. Okey, soalan seterusnya daripada Aris 262. Okey, dia tanya, Padu Babe Studios ni Abang Pian handle seorang ke? Hashtag tanya Pian. Okey, sekarang ni memang aku manage Padu Babe Studios ni seorang, dan aku dibantu oleh wife aku. Wife aku jadi cameraman dan juga wife aku contribute untuk hasilkan subtitle English dekat video-video Padu Babe Studios di YouTube channel. So video-video Padu Babe Studios boleh ditonton oleh masyarakat luar juga. Dan ini mungkin soalan terakhir untuk video kali ni daripada Acai Suhaidih. Dia kata, salam Pian, waalaikumsalam, baju logo box Padu Babe tu tak ada jual ke? Hashtag tanya Pian. Okey, insyaAllah lepas raya nanti aku akan launchkan semula penjualan t-shirt box logo Padu Babe, okey, yang color merah putih tu. Dan mungkin aku akan still jual secara limited, dan aku akan announcekan dekat YouTube channel dan juga dekat Facebook page dan juga di Instagram Padu Babe Studios. Okey, aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih sangat-sangat sebab support aku untuk buat video daripada dulu sampai sekarang. So see you guys in the next videos.